Adakah pekerja di kilang anda terdedah dengan bahan kimia yang melebihi had yang dibenarkan? Adakah anda tahu bahan kimia akan menimbulkan pelbagai penyakit kulit seperti iritasi atau mengalami kesan sampingan yang tertentu kepada seseorang pekerja? Jadi, untuk mengelakkan pekerja anda terdedah dengan bahan kimia di kilang yang mungkin tidak baik untuk kesihatan, perlu adanya Permissible Exposure Limits (PELS) yang dibenarkan oleh Department of Occupational Safety Health (DOSH). Antara inisiatif yang boleh diambil adalah dengan menjalankan Chemical Effluent Monitoring (CEM) di bawah Occupational Safety and Health Administration (OSHA) supaya pendedahan pekerja terhadap bahan kimia berada dalam had yang dibenarkan. AMSIMA Worldwide adalah penyelaras profesional yang anda boleh percayai untuk menguruskan projek environmental di syarikat anda dan tim kami sedia membantu. Jadi, anda tunggu apa lagi? Untuk memastikan keselamatan dan kesihatan pekerja di syarikat anda terjaga, anda boleh hubungi AMSIMA Worldwide di talian